takkanlah nak pula kerana adanya laporan media nak pula dipanggilkan, diusahakan satu perjumpaan nak bincang tentang soal masa depan negara. Dan ini yang sungguh pelik dan nampak sangatlah dalam keadaan yang realiti yang ketua pembangkang pun tak mendapat sokongan yang nyata daripada semua parti-parti pembangkang, ahli-ahli parlimen parti pembangkang, nak pula ajak ahli parlimen Barisan Nasional. Jadi inilah satu keadaan yang agak menunjukkan politik oportunis yang mengguna pula, tambah pula mengguna laporan media asing sebagai asas untuk bertindak. Kita berpandu kepada undang-undang negara, bukan kita berpandu kepada laporan media asing. Itu sebabnya bila saya melihat kembali kepada laporan media asing, dulu Sarawak Report juga yang kata mereka mempunyai bermilion lah email lah, maklumat lah, bukti nyata yang 700 juta US dollar ini disalurkan kepada sebuah syarikat iaitu Gold Star yang dimiliki oleh Jolo. Jadi Jolo lah yang kata Sarawak Report, Jolo lah yang menyelewengkan 700 US dollar ini. Dan Sarawak Report mengatakan mereka mempunyai bukti. Sampai semua orang pun ramai yang percaya. Pembangkang apatah lagi. Lagi daripada percaya. Yakin kerana ini nampaknya bahawa kononnya ada bukti. Ditunjukkan email dan sebagainya. Tetapi bila sudah tertangkapnya Justo di Thailand, dah pula. Sekarang ceritanya 700 US dollar, 700 juta US dollar ni bukan yang Jolo ambil. Ini pula masuk akaun pada Perdana Menteri Malaysia yang Yang Berhormat Datuk Seri Najib Tun Razak.